Assalamualaikum guys, bagaimana cara dia untuk kita menjual produk digital di Shopee? Let's go. Bagi yang tak tahu, kita ni boleh menjual barang produk digital ni dekat Shopee, okay? Baru-baru ni, Shopee ada buat beberapa adjustment, iaitu kalau korang nak menjual produk digital, korang kena do this, okay? Korang kena register something, barulah korang boleh jual produk-produk berbentuk digital. Yang kata produk, contoh produk digital ni macam e-book, produk design, okay? Design, benda-benda yang tak perlukan produk fizikal. So korang just ada transfer secara digital je, sama ada melalui email ataupun melalui Google Drive, macam tu lah. Okay, saya assume yang korang memang dah ada account di Shopee. Bagi yang tak tahu register account di Shopee macam mana, korang boleh buka je account Shopee. Okay, syarat dia mesti menggunakan website lah. So kalau korang menggunakan phone, korang tak boleh nak access yang cara nak apa, cara nak apply untuk jual barang digital tu. Korang wajib menggunakan laptop ataupun PC lah, menggunakan desktop. Okay, dekat bahagian sini, first korang kena sign up dulu bagi yang belum ada account Shopee. Okay, lepas dah sign up, korang boleh log in dulu. Okay, lepas korang dah log in, okay, dah masuk dah account korang, korang boleh pergi dekat bahagian seller center. Okay, sekarang ni kita dah sampai dekat dashboard seller. Okay, next adalah kita kena mohon non-SSL. Macam mana nak register non-SSL ni? Korang boleh pergi dekat bahagian shipping setting, tekan yang bahagian shipping setting. Kemudian dekat bahagian sini, okay, tak ada lagi non-SSL kat sini. Korang boleh klik yang ini guys, okay? Need to use non-SSL, click here to know more. Click here. Okay, untuk details dia, korang boleh baca dulu apa benda, siapa yang boleh apply, kan? Korang boleh baca dulu dekat bahagian sini, semua ni. Okay, kemudian scroll ke atas, dia bagi tahu sini, the others West or East Malaysia and virtual goods shipping channels are available for selected sellers. So, to apply for these channels, kindly submit an application form here. So, tekan here, ia akan bawa kepada satu lagi tab ataupun paparan. Okay, bahagian sini korang boleh baca dahulu dia punya maklumat details dia. And dia beritahu sini, once approved, you will be able to see and toggle on the others West or East Malaysia and or virtual goods VG in your seller center. So dekat bahagian shipping after this, korang boleh nampak lah bahagian yang boleh tekan virtual goods. So korang boleh register dahulu semua. Email ni merupakan email yang digunakan, email yang kita gunalah untuk Shopee account ni. Kemudian masukkan Shopee username. Okay, untuk Shopee username, korang boleh klik dekat bahagian apps di phone, tekan me. Kemudian dekat atas tu adalah nama kita, macam saya Anfa Studio ni. Okay, so itulah saya punya username. Okay, dekat bahagian sini saya klik virtual goods VG sebab saya nak jual contoh e-book lah, kan? E-book, so dia under kategori virtual goods. Okay, next dia minta kita masukkan identity card kita, IC card kita. Okay, dah bagi tahu sini, IC tu satu je boleh guna. Okay, you may apply for one identity card. So satu account, satu IC sahaja. Dan make sure gambar IC yang diambil tu adalah gambar yang clear dan jelas. Okay, so boleh masukkan gambar IC kita. Kemudian masukkan kita punya IC number. Okay, kemudian dia minta kita provide a URL link to earn a sample product listing on the Shopee platform that cannot be shipped through Shopee account. So dia nak kita bagi contoh, satu contoh account ataupun satu contoh barang yang dijual dekat Shopee, yang dijual secara virtual goods, yang contoh e-books ke apa ke, kan? Dia nak kita bagi contoh supaya dia nak tengok kita ni faham ke tak apa benda yang kita nak try jual ni, kan? So kita carilah contoh apa-apa. Okay, so kita buka Shopee jap. Okay, macam ni saya ambil contoh. Ini merupakan salah satu contoh virtual goods lah, barang yang bukan barang fizikal, dia adalah barang digital. Okay, dia jual cost, lifetime cost, Etsy Mastery Course by Nancy Dillo. Okay, so untuk barang ni nampak kita check sini, kan? Dia beritahu sini, step to purchase bla bla bla, and we will send you the file via Google Drive, enjoy. So kita kena provide email address. So inilah salah satu contoh virtual goods. So kita boleh klik je link ni. Okay, copy link atas ni, copy dan paste dekat bahagian tadi. Okay, klik paste dekat bahagian sini guys. Dah confirm, tekan submit. Submitted successfully. Thank you for your application. You will be informed on the status of your application on the following working Tuesday or Friday via the seller center. Setiap hari Selasa ataupun Jumaat lah. So macam ni, hari ni, sekarang ni hari Selasa. Mungkin hari Jumaat baru saya akan dapat announcement or email. Dan tu ya, kita tunggu je application kita sama ada berjaya ataupun tidak guys. Jadi itu saja guys, cara untuk kita apply, cara nak menjual barang digital products ataupun virtual goods dekat Shopee. Kiranya anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel Hello Anfa. Dan jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao. Bye.